Tolin takkan cama do, nasaka hijau do. Kemana hindo maliku beto, evitna kan deliente. Jute nyuli, jabeli besutel ji. Ini sih sajo, kah kibili hasutel ji. Cepet jatuh nulis deli, deh nung kan deli. Kuno na ye, lusi ga. Cikuk ini do, kiko do nyuli, hikas nung nulis apa. Ku kiko nung hijau di cija, nung tu koto su, nasaka kiko do. Koto lah jabe jute. Ha, hikot tu ni madura. Aduh sega, jaga kuki kau hakui cik sute itu nak kui cikgu. Cikgu hika kau, kui kui ni mau kui. Ini sesa juga betul diho. Ina na, sama kui nte tatu diho. Kui sute di. Hikot tu ni madura. Jauh nukan ni liko to. Asu, kata indo, kau kundo kiko do kisut itu jah. Ha, hikoto sen kau kanti, ini sesa, kau jah cikati ho, kau kiko do ikut kodo jah, kau kiko do hino ahi kado, hino ahi kodo, pentas suhin kodo deh basura do jukan gua hikat tabir ho. Jaga kuki kodo, hisut itu. Juga bentuk tente bebe jante, jante jaga jante bebe ini tanus ni kali. Ingan nu kuki hisut itu, jadi sih kanai kau jauh. Khusus masih kini itu madoci, ichi ichi ni kodo. Jaga beli nu kati jaga, ini sih sa jua sotu di nyusini di. Ha seni kanai tebe ani ha kibili suteli. Jaga beli tubo. Jawa, ha, dote kasih dah kini jibikan deh, bah itu, dah tu jah, jah mana jute, tanu cebai jasne lingkar, kau kisut itu, sepunu na, kau tanu kati jo, bah ini saya sah sutu na kau cuci kau kibik kado, ha, ini saya kaja, kati saya ikut tu ni madura, jah kau kibik kado kita buat foto, ha, yang kita lindis jah lah. Kita anda saling ka, lalu juga. Kue-kue ni berkuat tu je. Ini sesa. Kue-kue ni jadi jenuh tu. Kini beli. Jadi saling ka, nuku kisut tu. Kali ni berkah. Nuku nu. Jadi ini nara. Saya usna ni ti. Jaga lirah, hikoto ba. Jaga cikunu na. Ha. Lukas itu. Hikano, kau kumpul itu, hikoto eh. Kisah lido ente jaga, sabar kau hindi tato doh. Kau kisut tato. Kau ikunu kodo nu kati juga. Jangan ya, jangan lagi sute tu ni. Seni kali ni juga sih tu, ha. Dia akan nejukun deh ladung. Yang ini sendiri. Lepas itu ini lanchi. Jusega. Bueno ni kucing tu nuna sa. Kodo ebe ka hai ni shi sa ora jaa ni. Ha. Jaa ngwa ngwa andu dea. Nukati jaa nukunji di fo. Ha. Jaa koki kodo ki hisu te do. Lu shi gan dea. Shikoto ni mado. Tu cinta beli tu. Hendon tu te, jangan jadi puente. Kau tu ni mado. Jangan jadi puente sebab kau hidup jatuh ingka.
Ini kalau tu juga. Kau ni kabi, jangan gunting bintang. Kau tu nak ayat na itu takkan cah hasni lino tu. Nona sebab kau tu new dia, kuki kau tu kini tak tuduh ho, ni sute tu. Makin na ini tu sekian tu ini like tu. Esa subscribe tu, malu nukalan cah. Esa compartir tu video cah saba. Kau akan jadi bihik kau ni takkan cah hasali, kini takkan cah hakali, tuun sabi. Makin kuka new tu, hikan tu tuun sabi enteri ni kau hindo. Cijukan kau tuun harga gas tuun takkan cah takkan ho. Kau ni kabi. Tak kita anu ingat video, maliku beto.